macam mana untuk tukar lighting macam ni kepada macam ni. Kali ni aku nak kongsikan rahsia untuk dapatkan setup lighting yang menarik untuk membantu korang nampak lebih profesional dan juga lebih bergaya dalam YouTube channel korang. So nak tahu macam mana? Kita tunggu selepas ini. Tapi sebelum tu aku nak ucapkan ribuan dan jutaan terima kasih kepada para subscriber yang dah subscribe channel aku. Setiap subscriber tu adalah satu sokongan untuk aku. Kita orang harapkan apa yang kita orang share itu bermanfaat dan korang suka. Setiap subscribe, like dan komen adalah interaksi yang membuatkan kita orang senang dan happy dengan apa yang kita kongsikan. So kalau korang suka, like dan sharekan video-video kami. Kepada yang belum subscribe, sila tekan button subscribe dan tekan juga bell button untuk make sure korang sentiasa update dengan video-video yang terbaru daripada kami. Sebelum aku nak mulakan, aku nak cakap kat sini, aku bukanlah seorang pakar dalam bidang lighting ataupun videografi. Apa yang aku kongsikan ni adalah apa yang aku interest, iaitu setup-setup lighting dan juga video yang menarik daripada content creator lain, dan aku try untuk implementkan dalam YouTube channel aku. Aku terima komen subscriber minta pendapat mengenai setting lighting, so aku harap input yang aku akan bagi ni sesuatu yang bermanfaat bagi korang. So kalau ada kesilapan perkongsian ni, so hopefully korang boleh komen di bawah, boleh kongsikan juga apa pendapat korang. Ok guys, jom kita mula. Memandangkan apa yang aku belajar bukanlah selalu formal, so aku decide untuk menyampaikan dengan bahasa yang mudah. Don't worry, korang akan mudah untuk faham, mudah untuk korang implementkan. Prinsip lighting ni sebenarnya mudah bagi aku nak membuatkan korang sendiri lebih menonjol dan juga untuk menyampaikan mood macam mana korang harapkan supaya audiens boleh rasa. Itulah peranan lighting. Ok, korang dah ready ke untuk tahu rahsia ni? So kalau dah ready, kita teruskan. Antara rahsia lighting adalah tiga perkara. Sebab normally kita akan buat 3 point lighting, iaitu first adalah key light ataupun lampu utama, kedua fill light, ketiga adalah backlight. So aku akan cuba terangkan satu persatu dan aku akan sediakan visual untuk make sure korang lebih faham. Tak perlulah aku nak lukiskan. Bagi memudahkan rujukan, aku akan listkan keseluruhan setup lighting kali ini di bahagian description di bawah. Diharap ianya dapat membantu. Untuk unit lampu key light, aku menggunakan lampu LED model Godox SL60W yang datang bersama dengan remote wireless. Unit ini boleh dilaraskan kekuatan dan juga temperaturenya. Harga dianggarkan dalam RM400 hingga RM500. Tidak termasuk softbox dan juga light stand. Kebiasaannya tak ada sebarang fill light yang aku gunakan, tapi sebagai contoh aku akan gunakan reflector sebagai source fill light untuk setup kali ini. Untuk setup backlight, aku menggunakan lampu LED model Viltrox L116T yang boleh dilaraskan kekuatan dan juga temperature. Harga dianggarkan dalam RM90 hingga RM100 Malaysia, tanpa bateri dan juga tanpa wire penyambung. Kalau buat lighting ni sebenarnya tak perlu beli yang mahal-mahal dulu. Korang boleh start dengan available light dulu, asalkan korang faham konsep dia. Kemudian korang boleh beli LED light yang murah dulu. Kalau korang dah betul-betul faham, baru korang cuba untuk dapatkan lighting yang impian korang. Macam key light aku ni pakai Godox SL60W 60W. Untuk production mungkin kurang sesuai sebab dia tak berapa kuat, tapi untuk lighting studio YouTube ni dah memadai. First adalah key light ataupun primary light yang ada di depan aku ni. So fungsi key light ni adalah untuk memastikan korang lebih menonjol berbanding dengan apa yang ada di dalam framing ni. Yang kedua adalah fill light yang biasanya membantu untuk fill cahaya yang sudut yang gelap disebabkan terlindung daripada key light ini. Biasanya dia untuk memastikan sudut yang gelap ni terang dan tak terlalu solid gelap. Tapi macam aku decide untuk biarkan sudut ni tanpa fill light. Ketiga adalah backlight ataupun orang panggil juga sebagai kicker dan juga headlight. Itu adalah memastikan untuk subjek terpisah daripada background ni. So, kilat ni ada beberapa karakter ataupun jenis. Antaranya adalah, first adalah flat, second adalah butterfly, ketiga loop, keempat Rembrandt, dan juga yang last sekali yang setakat yang aku tahulah adalah split. Masing-masing dia ada karakter dia sendiri. Untuk karakter lighting yang pertama adalah flat light ataupun flat lighting. Okey, kalau aku buka spek ni mungkin lebih better lah. Position lighting adalah berada betul-betul di belakang kamera, searas dengan muka aku. Efek yang dihasilkan lighting tu adalah dalam bentuk flat. Memang betul-betul korang akan dapat nampak jelas segala apa yang ada di muka ni, termasuklah highlight yang ada kat pipi aku ni, disebabkan muka agak dah berminyak. Kalau korang toleh ke kanan ataupun ke kiri pun still muka ni betul-betul akan nampak macam efek mug shot lah. Muka ni akan jelas. So korang rasa lighting ni sesuai tak untuk YouTube studio korang, ataupun dia nampak lebih ketara macam mug shot? Boleh juga korang gunakan setup lighting seperti ni kalau korang contoh buat tutorial makeup dan sebagainya. Just korang kena make sure lah muka tu betul-betul dalam keadaan yang baik. Kalau tak, nanti segala cela yang tak sempurna kat muka, jerawat dan sebagainya akan nampak. Tapi korang boleh nampak kat sini apa yang beauty-nya. Korang boleh nampak catch light ataupun efek lighting tu. Bagi contoh, softbox yang aku gunakan ni adalah square, so dia akan nampak betul-betul square effect lighting tu. Kalau korang pakai parabolic softbox, korang boleh nampak dia bulatan. So ini karakter lighting yang pertama. Untuk lighting yang seterusnya, kita gelar dia sebagai butterfly lighting. Softbox ni berada betul-betul di depan, di atas aku. Digelar butterfly lighting adalah kerana shadow yang kuat berada di bawah hidung. Sebab itulah ia dipanggil butterfly lighting. Dia juga digelar sebagai Paramount lighting kerana banyak digunakan oleh Paramount Studio di dalam filem-filem diorang. Dia membentuk shadow yang kuat di bawah hidung dan juga di sekitar jawline. Dia memang akan bagi efek yang dramatik sikit compare daripada flat lighting tadi. So dia menghasilkan shadow yang kuat. Karakter lighting yang seterusnya adalah loop lighting. Loop lighting ni dia hampir mirip dengan butterfly lighting, tetapi kali ni lighting tu dibawa ke sisi sedikit, di kanan ataupun ke kiri. So position ini korang boleh nampak daripada reflection, lighting tu berada di sini. So dia akan membentuk shadow seperti mana butterfly, tapi yang membezakan adalah shadow tu dah mula berpindah ke arah sisi. Shadow yang terhasil akan kelihatan seperti loop di bahagian hidung yang membawa ke arah sisi, dan juga shadow jawline ni di arah kiri korang. So dia lebih dramatik compare to butterfly lighting. Dan kalau korang nak gunakan karakter lighting ni, korang boleh juga gunakan pada sisi bahagian muka korang yang lebih korang prefer. Certain orang dia ada beauty side diorang, so boleh gunakan loop lighting ni sebagai lighting pilihan. Karakter lighting yang seterusnya adalah Rembrandt lighting. Okey, kalau korang boleh nampak, source lighting ni adalah berada di sisi, tapi berada masih lagi position di hadapan dan di atas. So dia akan membentuk efek yang lebih dramatik berbanding daripada loop lighting tadi. Kalau kita recap balik, loop lighting tu membentuk shadow di sisi hidung, tapi ni lebih lagi shadow hidung yang akan drag sehingga menyentuh shadow di bahagian pipi ni. Dia akan membentuk tiga segi di bahagian pipi, di bawah mata ni. That's why dia digelar sebagai Rembrandt lighting. Rembrandt ni adalah pelukis pada zaman dulu. Dinamakan sebenar nama dia adalah kerana signature dia, tiap lukisan dia pasti ada efek segitiga lighting ni. So that's why nama Rembrandt digunakan. Memang ketara, shadow dia lebih dramatik compare daripada shadow loop tadi. Secara jujur aku memang suka lighting macam ni, Rembrandt dan juga loop. Jangan terkejut dengan efek ataupun karakter lighting ni. Untuk karakter yang seterusnya adalah split lighting, efek yang lebih dramatik. Position lighting adalah berada di betul-betul di arah sisi, searas dengan muka aku, menghasilkan efek yang mana muka korang terbahagi kepada dua, sisi yang gelap dan sisi yang terang. So that's why dia dipanggil split lighting. So kalau korang boleh nampak, hidung ni terbelah dua. Efek dia memang cukup dramatik. Dia memancar di bahagian sisi, membentuk muka yang terbagi dua ataupun split. Shadow totally berada di sisi. Okey, lampu yang kedua, kita panggil dia sebagai fill light. Function dia lebih kepada untuk fill shadow yang terhasil daripada key light ni. So sebagai contoh, kalau korang tak nak terlalu shadow di bahagian muka ni, korang boleh letak fill light ataupun reflector. Ini dengan reflector, ini tanpa reflector. Types of fill light, pertama daripada lighting unit, kedua reflector, ketiga dinding, keempat types of fabric, kelima daripada flash, keenam negative fill dan ketujuh spin light. Aku rasa tak perlu detail sangat, so untuk memudahkan faham je, dapatkan fill light yang mudah, yang praktikal daripada reflector ataupun korang boleh gunakan board warna putih untuk fill. Tapi kat sini memang aku tak gunakan fill light. Kalau korang nampak cahaya kat sini adalah daripada backlight. So far setakat ni korang faham ke tak? Tapi aku rasa mudah sangatlah nak faham. Okey, konsep 3-point lighting yang terakhir adalah daripada backlight ataupun headlight, kicker light ataupun ring light. Function dia adalah untuk mengasingkan korang daripada background dengan menghasilkan efek seperti ini. So kalau korang boleh nampak, efek adalah di bahagian sisi belakang badan korang, yang mana backlight ataupun kicker light ni berada. So kalau macam ni mungkin tak nampak sangat. Aku tunjuk dengan matikan key light ni, korang boleh nampak dengan jelas kat sini ada rim light ataupun hair light di bahagian sisi badan aku. So dia menghasilkan efek backlight ni. Dia tak ketara sangat tetapi memberikan efek sebenarnya. Tambah lagi kalau korang tambah efek dengan pasang gel ataupun boleh set RGB daripada LED light tu sendiri. So bila aku pasang begini, so bila aku matikan backlight tu, dia akan ada shadow yang kuat di bahagian sisi dan juga hilang. So kalau korang punya background ni gelap, kalau tak sampai lighting key light aku ke dinding ni, mungkin aku akan blend dengan background. Jadi bila aku hidupkan backlight ni, korang akan nampak efek di bahagian sisi belakang ni. So sebagai contoh, kalau korang suka tak nak terlalu shadow di bahagian muka ni, korang boleh letak fill light ataupun reflector seperti ini, ataupun biarkan saja. Macam aku prefer untuk biarkan sebab aku suka efek seperti dramatik ni. Dramatik ke? Tapi backlight ni selalunya aku tak akan masukkan dalam frame lah. Aku akan keluarkan dia supaya tak mencacatkan. Belum habis lagi, aku nak kongsikan satu lagi rencah, iaitu practical light. Bahasa mudah dia, satu cahaya yang visible daripada framing. Sebagai contoh kat sini korang boleh nampak lampu meja IKEA ni yang berada kat bahu aku ni yang menyala, nampak daripada framing ni. Konon-konon dia akan menghasilkan efek fill daripada bahagian ni. Ni nampak ni kat tengkuk ni belakang ni. So konon-kononnya adalah untuk memanipulasi mata kau sebenarnya. Dia untuk, okey, kalau dalam filem tu contohnya dia ada lampu, konon-konon lampu tu lah yang menyuluh bahagian side tu. Tapi sebenarnya kalau nak harapkan lampu tu, dia tak akan dapat untuk memberi cahaya macam tu. Tapi dibantu oleh contohnya kat sini, backlight aku ni, function dia adalah untuk mimik cahaya ni ke bahu aku ataupun bahagian sisi bahu aku. Konon-konon ni semua efek daripada lampu ni ya. Padahal dia adalah daripada key light. Background ni warna biru ni mungkin juga dia practical light ataupun boleh kita panggil juga sebagai background light. So ini backlight yang atas ni, ni background light untuk menampilkan karakter bahagian background. Sebab aku suka background light ataupun practical light macam ni sebab dia memberikan mood ataupun karakter tambahan kepada background aku. So tak adalah flat sangat, so dia ada mood sikit. Itu yang aku nak cakap tadi, lighting ni membantu untuk korang menyampaikan mood kepada viewer korang. So hopefully apa yang aku cuba buat sampailah pada korang. Sebelum aku terlupa, di bahagian background ni aku menggunakan LED E-light, LED strip. Di lampu IKEA ni aku gunakan Mi Smart Bulb. Dua-dua ni korang boleh kontrol menggunakan telefon ataupun smartphone, menggunakan Google ataupun Siri. So korang boleh automize mudah tanpa korang perlu bergerak. Hey Siri, let's sleep. So korang nampak kat sini lampu ni gelap dan aku bagi arahan, hey Siri, let's roll. Ok, see? Dua-dua lampu ni korang boleh kontrol menggunakan smartphone. Aku dah shoot video untuk E-light LED strip dengan Mi Smart Bulb ni. Kalau aku dah post video, korang boleh tengok dekat chat atas ni ataupun description kat bawah ni. Aku akan senaraikan semua di description, so korang boleh tengok model dan brand yang aku gunakan dan juga harga. Dengan YouTube channel ni harap aku dapat kongsikan apa yang aku minat dan apa knowledge yang aku tahu sedikit. So hopefully memberi inspirasi untuk korang hasilkan video-video yang menarik. Apa cadangan, teguran, pertanyaan, korang boleh komen di bawah. Jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan bell button supaya korang kekal update dengan post terbaru daripada aku. Dengan ucapan terima kasih, aku akhiri video ni. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Hey Siri, let's sleep.